Hai dia. Ayah Jibon. Siapa pati? Espis tu dia aku. Ini bal kuni bal. Oh, kagak bado. Jomen, jomen. Kata ya. Kau ni bal pawai nada boh. Patat, patat. Ya kalau video aku di. Oh, kagum padu. Jomen, jomen. Kaliga ni. Balabe. Balabe. Haruki. Haruki, haruki. Za. Bawa tu. Kami so belum. Hey dosto, hai hai hai. Lala lala, video lala itu. Ya bawa apa lagi bawa? Naik sini naik, naik naik sini. Blog punya sedo. Ya, Master Chef. Mana apa ini? Bad dia tu malu kau kata. Boleh hello ya. Girlfriend ni nak kau gimana? Mana dunia ni full. Bola mana? Level dia, level. Ya, level dia nuara. Ya, macam mana?